Assalamualaikum, anda sedang menyaksikan Nasi Haris Motovlog. Biasanya kalau aku nak shoot video atas motovlog, aku akan guna kamera ni, GoPro Hero 7 untuk shot yang macam ni. Kenapa bukan Hero 8? Sebab aku rasa Hero 7 ni masih capable dan not enough reason lah untuk aku upgrade kepada Hero 8. Yang ni pun dah cukup best, sampailah aku jumpa yang ni. Ini adalah Insta360 ONE X yang aku gunakan untuk shot video macam ni. Memang gila kan? Kamera Insta360 ONE X ni adalah kamera 360 yang dia ada dual lens, depan dengan belakang. So korang boleh gunakan kreativiti korang untuk shot video macam-macam. Contohnya macam video drone ataupun video tiny planet lah. Memang macam-macam. Korang kena gunakan kreativiti korang. Tapi ada yang lebih gila sebab apa kata kalau kita combine traditional action camera macam ni, macam GoPro dengan Insta360 ONE X, kamera 360. Bila di combine, maka kita akan dapat Insta360 ONE R. Evolution. This is the future. Evolution. Okey, sebelum aku sambung cerita pasal kamera yang sangat unik memang sangat unik kamera ni, aku just nak ingatkan korang untuk sokong channel ni dengan subscribe, share video-video dalam channel ni sebab kita lagi sikit je nak 100k. Nanti bila dah 100k, insyaAllah aku akan buat giveaway. Mana tahu aku boleh bagi giveaway Insta360 ke kan. Okey, aku dapat kamera ni beberapa minggu lepas tau, bukan selepas dia launching semalam. So masa dia orang hantar kamera ni dekat aku, kamera ni masih belum consumer ready lagi lah. Dia belum final product. Dia punya firmware tu masih dalam mode tester dan dia masih lagi underdeveloped. Apps untuk iPhone pun masih beta dan Android belum lagi. Even dia punya flow state stabilization ataupun electronic stabilization dia tu masih lagi beta. Maksudnya belum fully perform lah. Tapi dia orang cakap dengan aku consumer version, maksudnya yang final production version, takkan ada masalah-masalah tu lah. Masalah-masalah tu semua akan diatasi dulu sebelum launching. So semalam dah launching, semua masalah tu kira okey. Sebab dalam jangka masa yang pendek pun dia orang dah update, aku rasa lebih kurang 3 kali update dengan aku firmware tu untuk aku test. Tapi sadly aku rasa no point untuk aku test kalau nanti bila dia punya result dia akan misleading lah. Maksudnya tak sebaik final production punya quality. So aku ambil jalan yang lebih selamat, iaitu kita test seminggu selepas production. So diorang ada masa untuk update firmware, untuk update apps iPhone apa semua, baru kita test. Masa tu result dia lebih adil lah untuk dia sebab GoPro dia buat produk yang macam continue tau. Maksudnya GoPro 8 adalah continuity kepada GoPro 7. Dia punya apps development tu senang lah. Kalau macam ni totally new product. Dia ada konsep yang sangat unik, iaitu modularity. Korang boleh gunakan ni untuk macam action cam biasa, masuk air semua, dia waterproof, dan korang boleh juga gunakan ini untuk shot 360. So memang nice, seriously. Aku rasa kamera ni walaupun dia lebih mahal daripada GoPro, yang ni sebab dia twin edition tau. Tapi kalau korang combine cost untuk beli GoPro dengan 360 kamera Insta360 ONE X ni, dah berapa kan? Lagi mahal gila. So korang dapat berjimat untuk beli satu kamera yang boleh multitasking, buat macam-macam. Dan yang aku dapat ni adalah twin edition. Diorang cakap ada version mod 1-inch sensor, yang itu belum lagi. InsyaAllah kalau video ni view banyak, diorang akan hantar kat aku dan kita boleh test. Kalau korang perasan, aku ada buat satu video tutorial macam mana shot video motovlog. Aku cakap GoPro is a must. Sebab apa? Sebab dia ada super view. Super view ni dia punya efek kalau korang bawa motor tu rasa macam laju gila. Kalau korang perasan, ada certain channel tu korang nampak macam view dia macam walaupun dia bawa laju tapi tak feel laju tu lah. Kalau GoPro lain sikit.
sikit sebab dia ada super view tu yang menyebabkan dia punya angle tu macam distort sikit, korang akan rasa laju. Dan dia memang nice lah. Yang feature tu memang tak ada dekat action camera lain, semua tak ada. Itu adalah the biggest win lah untuk GoPro sebenarnya. Bila kamera ni keluar, aku tak expect dia punya view tu wide macam super view tau, macam GoPro punya super view. Tapi dengan adanya mod 360 tu, maksudnya endless. Aku dah try dah pakai kamera ni untuk shoot video on board. Aku pakai chest mount. Kalau kau pakai kamera ni untuk pasang kat helmet pun sama je aku rasa. Sebab efek dia pun lebih kurang kat sini juga kan, dia punya position. Dan result dia memang nice. Tengok video ni. This is the future. Evolution. This is the future. Evolution. Ui, pancit siut. Okeylah, disebabkan aku tak boleh buat full review Insta360 One R ni, jadi kita layan video unboxing. So, jom. So, ini adalah box dia. Please tear here. Actually, aku memang tak tahu apa yang ada dalam box ni. Aku dapat box ni sebelum launch, kemudian kita ada embargo. Hari ni kita baru boleh release video ni. So, tak perlu buang masa. Jom. Bismillah. Kotak yang pertama. So, ini adalah selfie stick. Dia akan hilang lah bila kita shoot 360 tu. Lebih dikenali dengan invisible stick. Yang ini lens guard untuk dual lens 360 mode. So itu ada dia punya clue tu. And then this is the real deal. Ada complimentary memory card. So dia pakai micro SD lah, sama macam GoPro. Wah, kotak dia lagi stylo pada GoPro lah. Okay, jom. Bismillah. Yes. Wih. Aku ingat dia dah siap sambung semua. Yang aku nampak ni ada 3 piece. Tak tahu dia boleh pecah lagi ke tak. So yang bawah ni, aku rasa ni adalah bateri dia. Nice, clever design. Yang ini dual lens 360 mode. So ni lens yang pertama yang kita boleh guna lah. Dan oh, ini boleh pecah juga. Okay. So yang ini dia punya core, yang ini dia punya 4K wide lens. So aku nak try detach ni tanpa tengok manual. Wah, macam tu je. Wah, senang gila. Okay, attach, detach, attach, detach. Wah, ni dia punya lens 360 dan ini dia punya bateri. Okay, so now kita tengok apa lagi ada dalam ni. Rasanya ni dia punya manual and everything lah. Okay, ada dia punya cage. Oh, ni protector untuk lens kalau kita nak simpan dalam bag. Kita nak simpan yang 360 ni. Kalau korang tengok ni, lens 360 ni dia terkeluar tau. So sangat senang untuk dia berlanggar dengan benda-benda lain lah. Kalau kita letak dalam bag tu, kita better tutup dia dengan ni. So ketuk-ketuk tak ada hal. So ini dia punya cage, sangat similar dengan GoPro. Okay, ni GoPro dan ini cage untuk Insta360 One R. Kalau tengok side by side ni, One R ni lebih besar sikit. Kalau tengok daripada atas, dia punya tebal tu boleh kata sama. Design sangat similar dan dia punya mounting pun sama. Dari segi quality pretty similar lah, similar. Tapi setahu aku One R ni kalau kita nak pasang mic, dia tak perlukan mic adapter macam ni. Kalau kau dah pasang mic adapter obviously GoPro lepas pasang mic adapter dengan cage third party macam ni, dia lebih besar. Okay, so kita tengok lagi apa ada dalam ni. Okay, ada Insta360 One R Quick Start Guide. So nantilah kita tengok. One R Waterproofing, what to know. Sebab benda ni kan modular kan, boleh cabut-cabut.
So kena tahulah apa yang waterproof, apa yang tak. Ni lagi senang, tengok macam ni terus. So dia ada core, which is this one, core. Kemudian dia ada 4K wide angle mode, iaitu lens ni sangat similar dengan GoPro. Kemudian ini kita ada dual lens 360 mode dan ada cable charger, ada battery base, this one warna merah. Kemudian ada mounting lagi, ada bracket, ada thumb screw, and then ada documents. Inilah documents. Ini kain lap. Nice. GoPro pun tak bagi benda ni. Dan Insta360 sticker. Okay, yang tadi wire charger semua kat dalam ni, kat bawah dia. Yes. Dia punya connection adalah USB Type-C So sangat similar lah dengan GoPro. Kalau korang pengguna GoPro kemudian nak convert kepada One R, tak banyak isu lah. Sebab mounting sama, kabel sama, bateri obviously tak sama lah. Memory card pun sama. Okay, now kita buka ni pula. Aku tak sure dia sama ke tak dengan yang Insta360 One X, yang dia punya invisible stick tu. Okay, sama exactly. Okay, this one aku dah try atas motor apa semua. Sangat high quality, sangat durable. So aku ada dua benda ni. Kemudian lens guard ni, mungkin dia punya aksesori, mungkin ada promo apa, dia akan bagi percuma lah, tak sure. Korang boleh check out link dekat bawah. Kalau korang beli melalui link tu, korang kira support aku punya channel lah. So, wah, besar lens guard dia. Kena pasang dulu dalam cage, baru boleh pasang lens guard ni. Clear lu meja. Now kita nak try on pula. Bismillah. Kamera ni dah boleh shoot dah, cuma katanya tak up to the level yang diorang harapkan lah. Diorang masih tengah tweak lagi. So kalau tengok kat sini, footage 360 lah kat situ. Okay, ini adalah beza dia dengan One X. Sebab dia ada USB Type-C yang kita boleh cucuk mic kat sini. So bila korang vlog, macam aku buat basikal vlog tu, korang boleh cucuk mic kat sini dan bercakap. Dan dia tak perlukan mic adapter yang besar-besar macam GoPro tu. That is a big win lah. Okay, cukup. So sampai sini je lah. Jangan lupa komen kat bawah. Korang komen apa pendapat korang tentang kamera ni, kamera yang sangat unik ni. Dan kalau korang ada soalan pun, korang boleh komen kat bawah. Mungkin aku akan jawab dekat video akan datang. So macam biasa, jangan lupa like video ni, share dan subscribe. Assalamualaikum. Evolution. This is the future.